Kesukaran untuk menerima liputan talian telefon mudah alih di kawasan pedalaman Kelantan menjejaskan kehidupan penduduk. Kekurangan menara pemancar telekomunikasi ini menyebabkan kawasan tertentu tidak mendapat liputan talian telefon mudah alih. Tinjauan Astro Awani mendapati beberapa kawasan pedalaman di Gua Musang tidak dapat menerima liputan rangkaian telefon di kawasan berbukit. Sistem rangkaian telefon yang lemah merumitkan penduduk ketika berdepan situasi kecemasan, terutama apabila ada penduduk yang ingin bersalin dan mendapatkan rawatan di hospital. Ada tempat tu kita kena jalan kemari nak baru ada. Ada setengah-setengah rumah tu tempat saya kena letak atas pintu pun ada. Jadi kalau boleh kita minta pihak Selcom ada pun pihak kajak supaya benda menara barulah kalau boleh. Itu bagi pihak kami di dalam mail ni. Tak ada line, kadang-kadang tak ada line. Kita minta juga lah ada line semua-semua lah. Jangan kata ada gapo-gapo, tak telefon tak boleh lah. Untuk itu, mereka berharap pihak syarikat telekomunikasi membina menara pemancar sekaligus dapat mengatasi masalah gangguan talian telefon mudah alih ini. Kita nak kajak pusat bina kita, apa ni bina menara. Menara telefon apa menara telefon untuk kemudahan sistem rakaian kat sinilah sebab kita kat sini kadang-kadang ada apa kadang-kadang ada liputan kadang-kadang tak ada jadi kita minta kerajaan pusat supaya kalau bolehlah bina menara untuk telefon supaya senang kita, untuk kemudahan orang ramai semua. Pada bajet 2014 yang dibentangkan oleh Perdana Menteri Oktober lalu, sebanyak RM1.5 bilion akan diperuntukkan bagi meningkatkan liputan internet dan talian telefon di kawasan luar bandar dan pedalaman.